hari ini, Sabah tidak akan memberi kewarganegaraan atau kad pengenalan kepada pendatang asing tanpa izin parti yang telah berdaftar sebagai penerima vaksin di negeri itu. Tegas Ketua Menteri Sabah, Dato' Seri Haji Jin Noor, kerajaan negeri akan sentiasa memelihara keselamatan dan kepentingan rakyat di negeri itu tanpa sewenang-wenangnya mengiktiraf parti sebagai rakyat Sabah. Bagaimanapun jelas Haji Ji, kerajaan negeri mempertimbangkan pemberian kewarganegaraan kepada orang asal yang masih tidak mempunyai dokumen pengenalan diri. Mengenai cadangan pemberian kad pengenalan atau kewarganegaraan kepada penerima vaksin melibat parti, kerajaan negeri tidak bercadang memberi kewarganegaraan kepada penerima vaksin yang tiada dokumen diri. Tetapi kita kerajaan negeri akan mempertimbangkan pemberian status warga negara kepada orang asal yang masih tidak mempunyai dokumen pengenalan diri, katanya pada persidangan Dewan Undangan Negeri, DUN, Sabah pada Khamis. Beliau menjawab soalan tambahan Datuk Yun Benedict Upko Kadamayan yang ingin tahu sama ada kerajaan negeri bercadang mahu memberi kad pengenalan atau kewarganegaraan kepada populasi di Sabah yang tidak mempunyai dokumen pengenalan diri atau parti. Untuk rekod, menurut data Jabatan Perangkaan Sabah pada tahun 2020, jumlah populasi di Sabah ialah 3.9 juta orang dan 1.94 juta daripadanya adalah bukan warga negara.